السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم لقاء ربه وبعد. Anak raja memakai katun, katun dipakai di hari raya. Anak raja memakai katun, katun dipakai di kayu arah. Saya tak lagi berpantun, sudah dihabiskan pengacara. Setakat menjawab pantun sahaja. Sebab di bumi Melayu kata orang, orang tua-tua dulu bila ada pantun, mestilah dijawab walaupun agak sekali sahaja. Yang berhormat, Tuan Haji Khalid bin Abdul Samad Menteri Wilayah Persekutuan Yang berbahagia Datuk Nur Hisham bin Ahmad Dahlan Datuk Bandar Kuala Lumpur dan Isteri Yang berbahagia Datuk Sri Mazlan bin Lazim Ketua Polis Kuala Lumpur dan Isteri Hadirin hadirat Muslimin Muslimat Yang besar tak dihimbau gelar Yang kecil tak dapat disebut nama Tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, datin-datin InsyaAllah semua kita yang hadir malam ini Dimuliakan Allah SWT Esok subuh malaikat yang menjaga malam ini ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hai malaikat, apa kerja umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam tadi? Kata malaikat mereka berkumpul beramai-ramai ya Allah. Berkumpul di masjid biasa, berkumpul di surau biasa, tapi berkumpul di stadium bola sepak luar biasa. Apakah mereka bermain football? Tidak. Apakah mereka melakukan sesuatu perbuatan yang mungkar? Bukan. Apa kerja mereka berkumpul? Mereka berkumpul bersalawat. Mereka berkumpul berseratu rahim. Mereka berkumpul menjalin ukhwah islamiah Maka insya Allah majlis kita malam ini majlis yang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Ini ja'ilum fil ardi khalifah. Aku ingin menciptakan manusia di atas permukaan bumi ini kata Allah Subhanahu wa taala. Apa kata malaikat? Ataj'alufuha? Kenapa engkau ciptakan mereka ya Allah? Mayufsidu fiha. Mereka hanya akan membuat kerosakan. Wa Mereka hanya akan menumpahkan darah. Mereka akan berkelahi dan berperang saja. Apa jawab Allah? Allah tidak marah. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu, kamu tak tahu. Kamu belum tahu mengapa aku ciptakan mereka. Nanti kamu baru tahu. Saat ini, malam ini. Tarikh 2, bulan 2, 2020. Tanggal cantik bagi sesiapa yang nak menikah. Tapi dah lalu dah. Malam ini Allah tunjukkan manusia datang. Apa yang mereka inginkan? Mereka hanya ingin mendengar. Mereka hanya ingin bersama, berkumpul. Mereka hanya ingin mensyukuri nikmat Allah SWT atas keselamatan negeri, kedamaian tempat kita. Di tempat lain banyak orang yang ketakutan sebab perang, ketakutan gempa, ketakutan bencana, ketakutan musibah. Tapi kita di tempat yang aman, damai, mensyukuri nikmat Allah. Allah berfirman dan berjanji, la insyakartum kalau kamu bersyukur, la azidannakum. InsyaAllah dengan kesyukuran kita malam ini di masa-masa akan datang, Allah tambahkan lagi lah nikmat keselamatan ini lebih-lebih di masa akan datang insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin tajuk kita malam ini mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahabbah kecintaan kita kasih kita kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemangkin keharmonian antara kita di negeri Malaysia bil khasnya lagi di Kuala Lumpur ini insyaallah yang menyatukan ada sahabat Nabi berkulit hitam bernama Bilal bin Rabah bukan orang Arab Ada sahabat Nabi yang kaya raya daripada Quraisy berkulit putih, Utsman bin Affan. Ada sahabat Nabi yang datang dari Parsi Persia, Salman Al Farisi. Ada sahabat Nabi yang datang dari Rom, Suhaib Ar-Rumi. Ada sahabat Nabi yang datang dari Afrika, Mikdan bin Aswad. Ada sahabat Nabi yang datang daripada berbagai macam negeri bahkan ada yang Yahudi, Abdullah bin Salam. Apa yang membuat mereka bersatu? Apa yang membuat bersama Abu Bakar Siddiq dengan Bilal bin Rawah yang membuat mereka bersama tak lain tak bukan adalah mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agaknya itu juga lah yang membuat kita bersama malam ini, itu yang membuat kita berkumpul malam ini. Bila dilihat daripada asal muasal jauh, Abdul Somad datang nun dari Pulau Sumatera Riau, datang ke semenanjung kita berbeza warga negara, kita berbeza nasionaliti. Apa yang membuat kita bersama malam ini? Almaru ma'aman ahab orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Maka membuat kita bersama adalah seperti tajuk kita malam ini mahabbah cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Datang seorang sahabat yang berkulit hitam, budak, miskin, hamba sahaya, memeluk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manakala dia peluk erat, Nabi bertanya kenapa engkau peluk aku dengan amat sangat kuat. Dia menjawab dengan melelehkan air mata. Aku takut di dunia ini aku melihat engkau di dunia ini aku memeluk engkau di akhirat nanti belum tentu berjumpa dengan engkau ya Rasulullah. Nabi menjawab almarhumahaman Ahab orang akan bersama dengan sesiapa sahaja yang dia cintai. Bila kita cinta kerana Allah, bila kita bersama kerana Rasulullah. Malam ini kita datang melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, mendengarkan telinga, bisikan hati kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita pun nanti di surga Jannatul Firdaus akan bersama dengan dia insyaallah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tidak ada kecintaan, keinginan, cita-cita yang paling besar dari orang beriman kecuali keinginan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ini saya dipersamakan Allah dengan Menteri Wilayah Persekutuan Gambar-gambar rasanya dah diambil Yang belum mengambil gambar tolong ambil Kita nak share, like and share Bila saya balik ke Pulau Sumatera, Indonesia, Keriau Saya akan bercerita Aku baru saja balik dari Kuala Lumpur Ustaz Abdul Samad di Kuala Lumpur bersama dengan siapa? Bersama dengan Datuk Menteri Wilayah Persekutuan Bersama dengan Datuk Bandar Kuala Lumpur bersama dengan masyarakat muslimin muslimat walaupun kebersamaan kita hanya 60 minit kebersamaan kita yang hanya sekejap tapi menjadi kebanggaan 20 30 tahun akan datang gambar-gambar ini akan ditengok akan dilihat oleh anak cucu Abdul Somad mereka akan bangga datuk kami dulu pernah datang 02-02-2020. kebanggaan dia Aku bangga punya datuk kami Abdul Somad sampai ke Kuala Lumpur. Dia berbicara di depan stadium ramai orang masa itu, masya Allah, tabarakallah ramai kebersamaan yang sekejap pun menjadi kebanggaan, kesenangan hati dan kelapangan jiwa bagaimana agaknya kebersamaan kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka syarat ingin bersama Rasulullah SAW itu ada lima. Ini yang akan saya bahaskan pada malam ini. Yang pertama syarat kata Allah Subhanahu wa taala qul katakan ya Muhammad qul bila disebut dengan huruf qaf di dalam leher qul katakan ya Muhammad tapi bila lafaznya tidak fasih dia kata kul kul makanlah ya Muhammad oleh sebab itu kita betulkan tajwid bacaan Quran kita qul katakan ya Muhammad in kuntum tuibbunallah kalau memang betul kamu cinta kepada Allah fattabi'uni ikuti aku satu-satunya jalan selamat di hadapan Allah hanya dengan mengikuti jalan yang ditempuh oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam makanya manakala Nabi SAW sampai ke Taif dilempar mereka dengan batu dan kayu basah tapak kakinya basah terompah kayunya kerana darah maka saat itu dia pun menepi ke sebuah batu Lalu kemudian datang seorang lelaki bernama Adas. Adas membawakan setangkai anggur. Lalu kemudian dia berikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memegang setangkai anggur itu, dia petik sebutir anggur, dia akan masukkan ke dalam mulutnya. Manakala sebelum masuk ke mulutnya dia katakan bismillah. Bismillah. Mendengar itu Adas terheran. Dia kata, min aina anta, dari mana engkau berasal? Mengapa engkau bertanya? Sebab penduduk negeri ini tiada satu pun yang makan mengucapkan nama itu. Mereka kalau makan, makan saja. Oleh sebab itu bila kita tengok ada kawan jiran nanti dia makan, makan saja berarti dia orang ta'if ini. Orang ta'if ini bila mereka makan tiada menyebut nama Allah. Tapi engkau berbeza. Manakala engkau petik anggur itu kau masukkan ke dalam mulutmu kau berkata Bismillah. Dari mana engkau datang? Kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku datang dari kota Makkah Al Mukarramah. Aku datang dari kota Makkah. Lalu kemudian Nabi bertanya, engkau datang dari mana? Adas menjawab, aku datang dari Ninawi. Ninawi Irak, jauh dari Taif. berkilo meter baru sampai ke Taif dari Irak. Engkau datang dari mana Adas? Aku datang dari Ninawi. Apa kata Nabi? Engkau datang dari Ninawi. Kampungnya Yunus bin Matta. Kemudian Adas bertanya, dari mana engkau tahu Yunus bin Mata? Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Yunus bin Mata, akhi, Yunus bin Mata itu saudaraku. Dia Nabi dan aku pun Nabi. Adas bersimpuh, mencium kepala Nabi, mencium tapak tangan Nabi, mencium kaki Nabi. Masjid Adas masih tegak berdiri, saksi sampai hari ini. Taif. 92 km dari kota suci Makkah Al-Mukarramah menunjukkan Ada orang yang berjumpa sekali dengan Nabi, tapi sempat mencium kepala Nabi, mencium tapak tangan Nabi, mencium kaki Nabi. Dialah orang yang paling beruntung. Tapi ada pula orang yang menengok Nabi sedari kecil lagi. Bahkan ketika dia lahir, Nabi berikan sumbangan amat sangat besar. Datang seorang perempuan pulang ke rumah, memberikan kabar berita gembira. Wahai Muhammad, wahai Abu Lahab, anak saudaramu baru saja lahir. Lelaki apa perempuan? Seorang lelaki baru saja lahir. Maka saat itu dia juga berkata, Wahai suwaibah, engkau yang membawa berita gembira ini. Adikku sudah lama mati, Abdullah. Tapi aku gembira kerana anaknya sebagai pengganti. Saudaraku itu sudah lama mati. Tapi hari ini aku bahagia kerana anak saudaraku menggantikan saudaraku. Maka sejak malam ini engkau tak lagi menjadi budak. Pergilah engkau. Engkau sejak malam ini tidak lagi menjadi sahaya. Dari kecil dia sudah tengok anak saudaranya itu. Tapi manakala Islam datang, apa kata dia? Ali hadza jama'tana. Apakah untuk ini kau kumpulkan kami ya Muhammad? Tabban laka ya Muhammad. Celaka engkau ya Muhammad. Saat itu juga Allah membalas tabbat siada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayaslana ran wa muratuhu hamma latal hatab satu surah untuk dia padahal manakala nabi kecil dia berbahagia nabi besar dia pandang di pelupuk mata disayang karena dia anak saudara tapi berakhir dengan neraka jahanam tapi ada orang yang berjumpa sekejap mata tapi dia sempat mencium kepala tangan dan tapak kaki baginda nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana dengan kita ada setengah orang berkata mengutuk takdir aku ni tak bertuah Ustaz Abdul Somad Kenapa aku hidup di zaman hari ini? Kenapa tak hidup di zaman Nabi? Kenapa tak hidup di zaman Adas? Kenapa tak zaman Abu Bakar Siddiq? Andailah aku hidup di zaman Adas, tentu aku lebih beriman daripada Adas. Orang yang mengutuk nasib seperti ini, maka jangan mengutuk takdir. Boleh jadi bila engkau hidup di zaman Abu Bakar, engkau belum tentu mengikut Adas dan Abu Bakar. Boleh jadi engkau mengikut geng Abu Lahab dan Abu Jahal. Oleh sebab itu bersyukurlah kepada Allah sebab manakala Nabi sallallahu alaihi wasallam tegak di atas mimbar, Nabi melihat aku sedang berada di hadapan Haud. Nabi naik ke atas mimbar kota Madinah, Masjid Nabawi, khasnya lagi di Taman Raudhah. Ma baina baiti wa mimbari antara dinding rumahku dengan mimbarku. Raudhatun min riyadil jannah, satu di antara taman-taman surga. Nabi tegak di atas mimbar dan Nabi berkata, aku sedang melihat Haud. Haud adalah telaga. Siapa yang minum di telaga itu la yazma'u fiha abadan. Dia tidak akan haus untuk selamanya di padang terik. Di padang mahsyar yang amat panas terik itu. Lalu ketika itu Nabi berkata, "Aku memandang ada haud." Sahabat tak melihat karena penglihatan itu hanya dikhaskan oleh Allah dengan wahyu daripada Allah. wama yantiqu anil hawa. Dia bicara tidak mengikut hawa nafsunya. In huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Aku memandang di hadapanku ada haud, ada telaga, telaga al kausar. Inna a'tayna al Kami sudah berikan engkau al kausar ya Muhammad. Apa kata Nabi saw. Nanti akan ada orang yang minum di telaga itu dan manakala dia minum la yazma u fiha abada. Dia tidak akan haus untuk selamanya. Maka sahabat bertanya siapa yang minum dari telaga itu ya Rasulullah. Ikhwani, ikhwani, saudara saudaraku. mereka yang akan minum dari telaga itu. Kamikah itu ya Rasulullah, antum ashabi, kamu sahabat-sahabatku yang minum di telaga itu nanti ikhwani, saudara-saudaraku. Siapa ikhwani itu ya Rasulullah? Amanubi walam yarauni. Mereka percaya kepada cakapku, mereka percaya kepada sunnahku. Walaupun mereka tak pernah memandang aku, tak sezaman denganku, tak pernah memegang tanganku, tak pernah bersalaman dengan aku, tak pernah mencium kepalaku, tapi mereka percaya kepada aku dan mereka akan minum dari telaga itu. Agak-agaknya yang disebut Nabi itu adalah kita insya Allah. Yang tak menyebut amin pun masuk juga ke dalam. Dengan syarat keyakinan dan kepercayaan bahwa kita 1400 tahun selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari ini 1441 maknanya apa 14 abad kita lahir selepas Nabi Tapi kita dirindukan oleh Nabi Patah giginya Berdarah keningnya Berdarah tapak kakinya Berdarah terampahnya di taif Datang sahabat Berdoalah ya Rasulullah Kalau engkau berdoa Kau panjatkan doa Likulli nabiin da'watun mustajabah Setiap Nabi ada doa-doanya yang makbul Kalau engkau berdoa sama seperti doa Nabi Nuh, tenggelam semuanya. Kalau kau berdoa, sama seperti kaum-kaum yang lain rata mereka dengan tanah berdoalah ya Rasulullah apa kata Nabi doa yang mustajab itu aku simpan aku tidak bacakan doa itu supaya mereka mati rata dengan tanah tapi aku simpan doa itu untuk apa syafaatan li ummati yaumal qiyamah aku simpan doa itu supaya menjadi syafaat bagi mereka pada hari kiamat belum ada kita di atas muka bumi ini belum ada dalam bentuk darah kuku daging belum ada dalam bentuk manusia yang nyata di atas muka bumi, tapi dia sudah pikirkan kita. Dia cinta kepada kita. Malam ini kita balas cintanya itu dengan bersolawat. Malam ini kita balas kasih sayangnya itu dengan bersolawat dan berkumpul. Mudah-mudahan malam ini kita dipandang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malaikat datang membawa solawat kita dari Kuala Lumpur, dari Semenanjung Melayu, sampai ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Ketika kita berkata Assalamualaikum Ya Rasulullah Assalamualaikum Ya Habibullah Assalamualaikum Ya Khairah Khalqillah Assalamu Assalamualaikum Ya Safwatullah Assalamualaikum Ayuhan Nabiyyu Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh Saat salam itu kita sampaikan Dibawa oleh malaikat Saat salawat kita bacakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ali Sayyidina Muhammad Maka salawat kita itu dibawa oleh malaikat Inna salatakum Ma'rudatun 'alayya, selawat kamu akan dibawa oleh para malaikat ke makamku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata sahabat? Kaifa salatuna ma'rudatun Bagaimana selawat kami dibawa kepada engkau padahal engkau sudah mati, padahal engkau sudah hancur dimakan tanah? Bagaimana mungkin selawat kami dibawa kepada engkau ya Rasulullah? Apa jawab baginda? Innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Jasad nabi tak dimakan cacing tanah. Sampai solawat kita. Itulah mengapa dalam solawat. Dalam solat kita bersolawat. Dalam solat kita berdoa. Dalam solat kita mengucapkan salam. Assalamualaikum ayuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Mudah-mudahan solawat dan salam kita malam ini dibawa ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin, man salatan. Sesiapa yang berselawat kepadaku satu kali saja, Sallallahu alaihi Allah balas sepuluh kebajikan-kebajikan. Wa hutan -kebajikan. anhu Dihapuskan sepuluh silap salah dan dosa-dosa. Wa -dosa. darajat. Dinaikkan sepuluh darajah tingkatan kemuliaan-kemuliaan. Mudah-mudahan selama ini yang sakit-sakit disehatkan Allah SWT. Selama ini yang sempit kehidupannya dilapangkan Allah SWT. Itu semua barokah daripada solawat, solawat, solawat. Yang dinyanyikan oleh grup Anasyid tadi. Yang dilantunkan oleh anak-anak kita muda belia tadi. Itu semua adalah solawat, solawat. Ya Hanana, Ya anana. Ya anana, Ya anana. Saya tak hafaz yang lain, itu saja saya baca. Itu pun sebenarnya isinya tak lain, tak bukan adalah solawat, solawat, solawat. melantunkan salawat dengan lagu-lagu baik. Tidak ada salahnya. Kita tak boleh salahkan orang. Bila kita tak suka lagu, kita salawat lurus-lurus saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi ada orang setengah orang. Dia bila rasa salawat hanya lurus-lurus saja. Keras hati kata dia. Maka melunakkan, melembutkan hati. Dia masukkan nahawan. Dia masukkan Sika, dia masukkan Soba, dia masukkan Jaharka, dia masukkan Husaini, dia masukkan Hijaz. Ada irama-irama. Dia masukkan lagu-lagu lantunan-lantunan yang indah. Lakat zayyanna sama ad-dunya bizinatinil kawakib. Kalau langit-langit boleh dihiasi dengan bintang gemintang supaya mata memandang langit indah cantik. Kalau mata suka melihat lampu-lampu yang indah, Mata suka melihat warna-warna, gambar-gambar yang elok dipandang mata. Maka begitu juga telinga. Telinga suka kepada suara-suara yang merdu. Suara-suara yang indah. Maka kalau boleh menghiasi mata, maka boleh juga menghiasi telinga. Itulah agaknya yang membuat kita larut, hanyut. Dalam cinta kepada Rasulullah malam ini. Dengan anasid, dengan salawat, dengan lantunan lagu-lagu. Dengan lantunan suara-suara yang indah. Maka insyaAllah yang menikah. yang walimah, yang akikah, yang khitan. Itu juga kita panggil, kita jemput grup-grup ini. Insya Allah grup ini tidak hanya hadir untuk program hari jadi wilayah. Tapi juga untuk program-program walimah, untuk program nikah, untuk program akikah. Betul? Apa nama grup ini? Hah? Yelah, elok grup firqah grup grup pencinta selawat maka pemuda pemudi belia hadirin hadirat muslimin muslimat yang sudah mendengar malam ini dengar baik-baik bila ada walimah di rumah anak akikah anak khitan anak menikah jemput mereka bersetuju atau tak setuju panggil lah panggil jemput datang ke rumah insyaallah barakah Barakah turun. Sebab apa? Sebab diisi dengan solawat-solawat. Ini yang pertama. Apa tanda mahabbah kepada Rasulullah? Tanda mahabbah adalah memperbanyak solawat-solawat. Berzikir belum tentu sampai. Kalau ada orang banyak berzikir. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil, bi subhanallahil azim. Belum tentu sampai. Kalau ada orang berkata. Afdalul zikri fa'alam anna gula ilaha illallah. Belum tentu sampai tapi solawat pasti sampai. Seratus peratus solawat pasti sampai. Kenapa? Karena kalau zikir untuk dia, subhanallah untuk dia, alhamdulillah untuk dia, Allahu Akbar untuk dia. Tapi manakala dia berkata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad untuk dia nun yang jauh di sana. Dan Allah pasti kabulkan kerana Allah berjanji. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Apa yang kau mau, pasti aku akan beri dan Allah kalau sudah berjanji Allah tidak akan ingkar janji inna kala tuh liful mian ada orang yang banyak beristighfar astaghfirullah astaghfirullah al astaghfirullah al azim al ladhi la ilaha illa huwa al qayyum wa atubu ilaih hanya dosa yang diampuni Allah tapi orang yang bersalawat hutat anhu asyara sayiat dosa diampunkan diberikan Allah syafaat diberikan Allah subhanahu wa ta'ala darajat diberikan Allah Subhanahu wa taala aqrabu majlisan majlis yang paling dekat dengan Rasulullah majelis yang paling nampak dengan Rasulullah siapa dia aksaruhum salatan orang yang paling banyak bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita bersolawat dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sudah bersolawat dengan lantunan lagu sudah solawat bersama-sama sudah solawat nanti malam bersendirian Saat bangun tahajud malam, ambil tasbih berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini banyak orang pergi ke tanah suci Makkah, haji, umrah, lama memilih-milih selawat. Selawat kayu tak jadi, selawat batu tak jadi, selawat permata tak jadi. Satu jam memilih selawat, lebih banyak memilih selawat lebih lama memilih solawat daripada bersolawat. Membeli solawat seratus buah. Semuanya untuk orang. Satu pun tak ada untuk dia. Ada satu solawat itu pun dia gantung di kaca kereta. Oleh sebab itu solawat ini untuk kita. Solawat ini amalan kita. Orang yang tak bersolawat batal salatnya. Orang yang tak bersolawat batal khutbah Jumat. Orang yang tak bersolawat doa tak sampai kepada malaikat penjaga pintu langit. Itulah mengapa sebelum doa kita angkat tangan pertama bersyukur kepada Allah Allahumma alhamdulillah setelah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah mana ada selawat dalam doa kunut subuh sami Allahu liman amida orang terus saja angkat tangan dia baca Allahumma dina fiman hadait wa'afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait mana ada selawat selawat pada kunut subuh tidak di awal tapi dia tetap tutup di ujung wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam ada setengah orang bila kata saya saya sampaikan bahawa salawat di awal tapi salawat juga boleh di ujung maka jangan kita ejek jangan kita celah bila ada orang angkat tangan terus saja berdoa la ta'ala na zamban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala dainan illa qadaita wala musafiran illa wasalta bila dia berselawat ternyata di ujung dia katakan wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam begitu berjumpa dengan siapa sahaja kita ulurkan tangan ada orang mengucapkan dengan selawat di ujung lidahnya di tepi bibirnya Allahumma salli ala sayyidina muhammad Allahumma salli ala sayyidina muhammad kenapa mereka berselawat saat bersalaman adakah nabi menyuruh bila kamu berjumpa dengan orang berselawatlah kamu tak ada Nabi menyuruh. Tapi Nabi ada berkata dalam hadis lain. Majlis itu disebut majlis antana jifah. Majlis bangkai. Majlis busuk. Majlis berbau. Majlis berulat. Majlis yang tak ada kebaikan di dalamnya. Majlis dua orang yang berjumpa. Dua orang yang duduk. Dua orang yang bersama. Majlisnya majlis hampa tak bermakna. Bila majlis itu menjadi mulia. Manakala diisi dengan selawat. Itulah mengapa kita dengarkan kata alu-aluan Kita dengarkan kata sambutan Diisi dengan solawat Khutbah Jumat dengan solawat Abdul Samad Al-Faqir Mengawali dengan solawat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam Selepas salam Alhamdulillah Syukur kepada Allah Selepas Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Kalau ada orang tidak mengatakan Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Mungkin dia ucapkan dalam ucapan yang lain Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pertama, tanda mahabbah kepada Rasulullah. Maka perbanyaklah salawat, salawat, salawat dan salam. Inna Allah wa malaikatahu. Allah dan malaikat. Yusalluna ala nabi. Allah bersalawat. Malaikat bersalawat. Ya ayuhal ladhina amanu. Hai orang beriman. Sallu alaih. Bersalawatlah kamu kepadanya. Tiga bersalawat. Allah bersalawat. Malaikat bersalawat. Orang beriman berselawat. Bagaimana Allah berselawat? Apakah mungkin Allah mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Mungkinkah Allah berkata Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Sedangkan dia Allah, takkan Allah meminta kepada Allah? Maka ahli tafsir memberikan penjelasan. Selawat Allah kepada Muhammad adalah ridhanya. Selawat malaikat untuk Muhammad adalah doa. Malaikat berdoa kepada Allah supaya Allah mencurahkan rahmat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat orang beriman kepada Muhammad dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ini yang pertama. Yang kedua, apa tanda mahabbah? Kata orang Melayu tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Maka mari kita kenalkan Sayyidina wa maulana baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada anak cucu sahabat jiran, kepada masyarakat kita dengan membaca buku-buku sejarah. Kitab sirah yang paling tua Sirah Ibnu Ishaq ditulis lagi Sirah Ibnu Hisham ditulis lagi Sirah Ibnu Kathir ditulis lagi di zaman modern ini oleh para ulama-ulama ulama terbaik menulis sejarah Nabi dari India berjudul Ar-Rahiq Al Al-Maktum ditulis oleh seorang ulama bernama Syekh Sofiyur Rahman Al-Mubarak Furi bila kita ingin baca Sirah Ibnu Ishaq bacalah Sirah Ibnu Hisham baca yang modern baik amat sekali terbaik oleh sebab itu kita baca sejarah-sejarah ini kita belikan kitab-kitab ini khasnya lagi di bulan Maulidur Rasul Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir tapi mengenang kelahiran Nabi Muhammad SAW tidak hanya pada bulan khas tertentu sepanjang tahun Maulid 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 dengan Habib Ali Zainal Abidin hadir Maulid dengan Ustaz Fulan datang Maulid dengan Syekh Fulan datang apa guna majlis maulid Maulid itu membaca syair Al-Barzanji. Maulid membaca syair Ad-Diba'i. Maulid membaca syair Simtud Durar. Maulid membaca syair Al-Diyaul Lami. Maulid membaca syair yang ditulis oleh para ulama. Maulid membaca syair burdah yang ditulis oleh Imam Al-Busiri. Di dalam syair-syair maulid itu tak lain tak bukan adalah mengenalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isi maulid tak keluar daripada tiga yang pertama, membaca sejarah nabi. Yang kedua, membaca selawat nabi. Yang ketiga, mengenalkan anak cucu sahabat, zuriat keturunan kita, bahwa kecintaan hanyalah dengan mengenal dia. Dulu mereka mengenal karena sama-sama berperang. Anas bin Malik mencium tapak tangan nabi. Athyabu mirril miski, aku cium tapak tangannya. Lebih halus daripada sutra, lebih lembut daripada sutra. lebih harum daripada semerbak kesturi. Kita tak boleh mencium tapak tangan Nabi. Sebab jarak kita yang begitu jauh dengan dia. Datang pula Abdullah bin Salam. Dia memandang dari balik-balik pokok kurma. Dia lihat nurun nubuah cahaya Nabi. Maka dia pun datang menghadap Nabi SAW. Ya Muhammad, saksikanlah. Melihat wajahmu, aku tak melihat tanda-tanda dusta. Maka aku bersalawat, aku bersalam. Dan saksikanlah Abdullah bin Salam bersyahadat di hadapan Nabi. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Anas bin Malik mencium tapak tangannya. Adas mencium kepala dan kakinya. Bagaimana pula dengan Abdullah bin Salam memandang wajahnya. Kita memandang wajahnya tak boleh. Mencium tangannya tak boleh. Jangankan memandang wajahnya. Memandang makamnya lama-lama pun dihalau polis di Masjid Nabawi. Haji, haji, haji. Roh, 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 roh jarak kita, torik, torik, haji, torik. Jangankan ingin bersalaman dengan dia, memegang dinding kuburnya pun kita begitu jauh dengan dia. Mengintip kelambu hijau yang menutup kuburnya pun kita tak boleh. Lalu apa yang membuat kita menghilangkan risau dalam hati ini? Tak lain tak bukan adalah dengan mengenang dia, dengan mengenal dia, dengan mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila tuan-puan memberikan buku medical kepada anak-anak baik membelikan buku ekonomi untuk anak-anak kita tak salah membelikan buku sejarah tentang Islam di Nusantara tentang sejarah Malaysia kepada anak cucu kita baik tak salah tapi ada kekesalahan yang paling besar kita tak meninggalkan kitab sejarah nabi mari kita renung sejenak mari kita pejam mata sekejap kita pikirkan buku apa yang pernah kita belikan anak-anak yang suka pada gambar-gambar belikanlah buku bergambar sejarah tentang kelahirannya sejarah tentang perjuangannya mereka sahabat Nabi manakala mereka punya anak-anak mereka tabi'in tabi'in tak berjumpa dengan Nabi tak melihat Nabi tak bersalaman dengan Nabi mereka bawa anak-anak mereka ini di sinilah dulu ayah berperang dengan Nabi di bukit ini dulu Nabi berdarah di sini dulu Nabi sempat menekankan sikunya ke atas batu di sini dulu Nabi pernah berdoa Di sini dulu Nabi pernah menyiramkan air Di sini dulu kaki Nabi pernah berdarah Begitu mereka mengenalkan kepada anak-anak mereka Mudah-mudahan diberikan Allah kita rezeki berlimpah Kita boleh pergi ke Makkah Melaksanakan umrah Mengenalkan tempat-tempat bersejarah Wahai anak, wahai cucu Ini rumah dulu tempat kelahiran Nabi Wahai anak, wahai menantu Di sini dulu Nabi pernah menggali Dapatlah tanah Lalu kemudian Nabi mewakafkannya Itulah dia tanah ma baina inilah dulu pasar tempat berbelanja karena kafir Quraisy orang-orang Yahudi curang dalam berniaga lalu Nabi membuka suk Islami pasar Islam hari ini kita melihat ada tempat bernama pelantikan Nabi selepas meninggal dunia dilantiklah Abu Bakar Siddiq menjadi khalifah pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dibina hotel di atasnya tetap menjadi taman yang indah Kenapa begitu? Saqifah Bani Sa'idah, tempat bermusyawarah, parlemen pertama dalam sejarah Islam. Mengapa mereka tidak membina hotel di atasnya? Padahal tanah ini lebih mahal daripada tanah Las Vegas Amerika. Kenapa mereka tetap mengabadikannya supaya kita boleh bercerita dengan anak cucu kita mengenang sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, banyak-banyak selawat. Yang kedua, belikan buku, bawa anak cucu menantu mengenang, mengenalkan mereka dengan Nabi. Ini Jabal Sur, tempat Nabi tiga malam, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad bersembunyi di Jabal Sur. Ini Jabal Nur, tempat Nabi menerima wahyu tiga tahun, umur 38, umur 39, umur 40 turun malaikat Iqra. Nabi menjawab, "Ma'a Nabi qari, aku tak boleh membaca." Iqra, "Ma'a Nabi qari, aku tak boleh membaca." Iqra, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam Bawa anak cucu kita naikkan ke atas tunjukkan bagaimana nabi dulu pada saat sunyi sepi tak ada makanan susah naik ke atas Awak masa pergi umrah naik ke atas saya tak naik ke atas ustaz mengapa tak naik sebab naik ke atas itu adalah bid'ah perbuatan yang tidak disuruh nabi rupanya bukan bid'ah. Dia tak telap naik ke atas. Tak sanggup dia naik ke atas. Bila kita tak sanggup, bila kita tak mampu, jangan katakan bid'ah. Katakan saja, aku tak mampu untuk naik ke atas. Tapi ada orang yang naik ke atas. Dia tunjukkan kepada jamaah. Dia tunjukkan bagaimana susahnya Nabi. Rasakan bagaimana nafas Nabi. Bagaimana tapak kaki Nabi melangkah. Bagaimana sakitnya kaki Nabi. Kita akan rasakan. Lam ya'rib malam yaduk. Siapa yang tak pernah merasakannya, Maka dia tak akan pernah dapat menceritakannya. Ustadz Somad pernah naik ke atas. Pernah mana bukti? Ustadz naik ke atas. Ada videonya. Buka saja Ustadz Abdul Somad, official. Jangan, jangan lupa subscribe, like, and share. Kita bukan setakat naik saja, tapi kita sedang menapaki langkah-langkah, tangga-tangga merasakan bagaimana nafas dia tersengal, bagaimana letihnya dia. Padahal saat itu dia dalam keadaan amat sangat susah. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kemudahan-kemudahan. Maka turunlah. Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra' warabbuka rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam. Allama al insana malam ya'lam. Dia ketakutan. Dia menggigil. Dia kedinginan. Datanglah seorang perempuan yang luar biasa. Menyelimuti dia dengan kain. Saat itu apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut, qum, jaga, bangkit, qum, bangkit, fa anzir, beri mereka peringatan. Siapa yang mesti diberi peringatan? Wa anzir asyiratakal aqrabin, berikan peringatan kepada orang-orang dekat dengan engkau, kepada saudara mara engkau, kepada pakcik-pakcik engkau, kepada makcik-makcik engkau, berikan mereka peringatan. Dia kumpulkan Hadir Abu Lahab di sana. Hadir semua yang percaya. Lalu dia tegak berdiri di atas bukit sofa. Apa kata dia? Hai hey, penduduk Makkah. Kalau aku katakan di belakang bukit sofa ini ada bukit yang besar bernama Jabal Abi Qubais. Paling besar di kota Makkah dua bukit. Jabal Abi Qubais. Jabal Qainuqa. Jabal Abi Qubais. Lalu kemudian Jabal Abi Qubais berhadapan dengan itu Jabal Qainqian. Seandainya aku katakan di belakang Jabal Abi Khubais, ada pasukan musuh yang akan menyerang kita, apakah kamu percaya? Apa kata mereka menjawab? sodak Kami percaya ya Muhammad, karena kau tak pernah berdusta. Dari kecil kami sudah menggelar engkau Al-Amin, orang yang paling amanah dan terpercaya. Kalau aku katakan kita akan mati dibunuh oleh musuh, percayakah kau? Apa mereka menjawab? kami percaya sodak kenaka kami percaya padamu ya Muhammad seandainya aku katakan bahwa aku adalah nabi kerana aku sudah mendapat wahyu dari Allah apakah kamu percaya saat itu mereka menjawab apa kata Abu Lahab taban laka ya Muhammad celaka engkau ya Muhammad ali hadza jama'tana rupanya hanya untuk ini saja kau kumpulkan kami membaca itu sadarlah kita Bagaimana keadaan? Bagaimana situasi dan kondisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abdul Somad tak dapat bercerita tentang Nabi Muhammad dalam 60 menit bercerita tentang 63 tahun. Siapa yang dapat boleh bercerita tentang 63 tahun dalam 60 menit? Kalau ada ustaz di Kuala Lumpur berkata, aku, saya boleh bercerita tentang Nabi 63 tahun dalam 60 menit. Bahasa Arabnya mustahil mustahil sehebat apapun dia tak dapat bercerita 60 tahun dalam 63 minit dalam 60 minit dalam ah, susah tidak mungkin dapat bercerita 63 tahun dalam 60 minit oleh sebab itu bila ada tazkirah bila ada kajian sirah hadir datang hari isnin malam selasa lepas maghrib hingga ke isya bacaan sirah nabi datang berijazah datang bersilsilah bersanad datang dengan para abaib dan alim ulama tuan syekh tuan guru datang itu semua adalah untuk membangkitkan mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa tanda mahabbah banyak berselawat apa tanda mahabbah baca sejarah dan ikuti sejarah datang ke tempat-tempat bersejarah tiga apa tanda mahabbah ikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang malam ini pakai baju-baju putih mereka adalah orang yang ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang malam ini memakai sorban-sorban muda belia pakai sorban ini adalah mengikut sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang malam ini memakai jubah memakai sorban memakai pakaian putih ini adalah sunnah Nabi berkata Alaikum bisunnati Ikutilah sunnahku yang berjanggut mengikuti sunnah. Yang tak berjanggut tak apa-apa. Sebab sunnah ini tidak semuanya wajib. Sebab bila kita katakan semua sunnah wajib, lawan daripada wajib adalah haram. Lawan daripada wajib adalah haram. Bila kita katakan bersorban wajib, maka tak bersorban haram. Takkan Abdul Somad haram pakai jubah wajib. Berarti yang pakai seluar, yang pakai baju batik, berarti haram. Inilah kita mesti tahu hukumnya. Ada sunnah itu yang wajib, ada sunnah itu yang sunat, ada yang sunnah itu sunat mu'akad. Ini ada hukum hakamnya. Bahkan ada perbuatan Nabi itu yang tak boleh kita ikut. Nabi SAW manakala dia meninggal dunia. dikuburkan di kamar dia. Kata sahabat muhajirin, bawa jenazahnya ke kota Makkah. Sebab dia lahir di Makkah. Kata sahabat Ansor jenazahnya dimakamkan di Baqi. Sebab semua yang meninggal di Madinah dimakamkan di Baqi. Ikhtilaf antara Nabi dan sahabat. Ikhtilaf antara sahabat-sahabat Nabi, muhajirin dan Ansor Datang Abu Bakar sedih. Aku pernah mendengar Nabi bersabda. Nahnu ma'asyurul anbiya. Kami para Nabi-Nabi. Nundufanu min Di mana kami mati, di situlah kami dikuburkan. Au kama kala Rasulullah SAW. Maka digalilah kubur. Nabi meninggal, di tempat Nabi meninggal itu digali tanah dan dikuburkan dia di sana. Ini perbuatan Nabi, ini sunnah Nabi, ini pesan Nabi, ini sunnah. Tapi tak boleh kita laksanakan. Abdul Somad meninggal dunia, dia tulis pesan. Di mana aku mati, kuburkanlah aku di situ. Kebetulan dia sedang tausiah Allahu Akbar, mati. Takkan dikuburkan di sini. Oleh sebab itu tidak semua perbuatan Nabi itu kita ikut. Ada perbuatan Nabi itu yang wajib. Ada perbuatan Nabi itu yang sunat. Ada perbuatan Nabi itu yang sunnah mu'akat. Bahkan ada perbuatan Nabi itu yang tidak boleh kita laksanakan. Mana contohnya? Fankihu ma tabalakum minan nisa. Nikahilah perempuan yang baik-baik. Masna dua. Wasulasa tiga. Waruba empat. Fa'in khidtum alla ta'adilu. Kalau kamu tak mampu, fawahidah. Satu sahaja. Sedangkan Nabi SAW, satu riwayat menyebut sembilan, satu riwayat menyebut sebelas. Maka ini bukan perbuatan yang boleh diikut. Ini adalah khususiah untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari mana kita tahu ini? Kalau bukan mengkaji fekah. Sebab di fekah itulah akan disebutkan. Ini wajib, ini sunat, ini sunat wakad, ini fardu'ain, ini fardu kifayah. Lagi-lagi dengan mengkaji ilmu-ilmu Islam dengan para habib dan para syekh tuan guru para ulama itu yang akan membuat kita makin cinta dan menjaga keharmonian sesama kita khasnya lagi di Kuala Lumpur lebih besarnya lagi di Semenanjung Melayu lebih besarnya lagi di Nusantara semua kita yang cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya berdasarkan cinta tapi cinta yang buta boleh membuat orang menjadi konflik boleh menjadi konflik, boleh menjadi pertikaian, yang boleh menghilangkan pertikaian ini adalah ilmu belajar taallamu fa'innal mara layuladu aliman belajarlah kerana tidak ada orang yang lahir dalam keadaan berilmu kita lahir tidak berilmu jangankan ilmu tentang sunnah ilmu tentang nama kita pun tak ada siapa yang lahir bernama Abdul Somad lahir tak tahu namanya nama saya pun dikasih tahu diberitahu oleh orang lain. Akhrajakum min butuni ummahatikum Allah yang mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu. La ta'lamuna syai'a, kamu tak tahu apa-apa. Apa tanda cinta kepada Nabi? Banyak berselawat kepada Nabi. Apa tanda cinta kepada Nabi? Baca sejarah Nabi. Apa tanda cinta kepada Nabi? Jaga sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat. La tanaza'u. Jangan berkelahi. Jangan ikhtilaf. Kenapa? Fa tawshallu kalau kamu berkelahi kamu pasti akan gagal wa habari hukum dan kamu akan kehilangan semangat kedua-duanya sama-sama cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang satu pergi musafir perjalanan sama-sama cinta kepada Nabi sama-sama musafir dalam satu perjalanan masuk waktu solat, air tidak ada dalam Islam diajarkan bila air tidak ada mereka bertayamum bertayamumlah mereka berdua dan mereka pun sholat. Selepas sholat, mereka berjalan. Teruskan perjalanan. Waktu sholat masih ada. Waktu belum lagi habis. Tiba-tiba mereka melihat kolam. Ada air di dalamnya. Ketika mereka melihat ada air, satu sahabat ini berwudu, dia ambil air wudu dan dia ulang sembahyangnya. Sedangkan satu sahabat lagi tidak berwudu dan dia tidak ulang sembahyangnya. Dia tidak ulang solatnya kerana dia sudah solat. Dua sahabat sama-sama pencinta Nabi. Sama-sama murid Nabi. Sama-sama belajar kepada Nabi. Tapi mereka ikhtilaf. Apakah sebab ikhtilaf ini mereka saling mengkafirkan? Saling menyalahkan? Saling membinahkan? Saling memfasikkan? Apakah sahabat yang mengulang wuduknya? Mengulang sembayangnya? Dia berkata kepada sahabat yang tak berwuduk. Hei kafir. Hei fasik. Aku ulang balik wudukku karena ada air. Tapi mereka menjaga perbezaan mereka. Mereka menganggap ini adalah masalah ijtihad sama-sama cinta pada Nabi. Selepas dia salat, selepas dia berwudu, dia pun sembahyang, dia pun salat dan mereka sama-sama berjalan, sama-sama musafir tanpa ikhtilaf dan berkelahi. Selepas itu mereka balik ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Mereka bercerita tentang pengalaman mereka kepada Nabi. Ya Rasulullah, ya, kami berdua adalah orang yang mencintaimu ya Rasulullah. Ya kami dua adalah orang yang cinta kepada ajaranmu ya Rasulullah. Ya, tapi dalam perjalanan itu kami ikhtilaf ya Rasulullah. Kami salat tiada air, kami bertayamum. Tapi sampai kami melihat ada kolam air. Sahabat saya ini berwudu dan mengulangi sembahyangnya. Sedangkan saya tidak berwudu dan saya tak ulangi sembahyang saya. Apa kata Nabi SAW? Kepada yang tidak mengulangi wudunya, Yang hanya setakat bertayamum saja. Kata Nabi, Lakad asabatas sunnah perbuatanmu sudah sesuai dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kata Nabi kepada sahabat yang mengulangi solatnya dan dia berwudu solat dua kali, sekali dengan tayamum, sekali dengan wudu Apa kata Nabi? Laka ajrani kau dapat dua pahala, satu pahala solat dengan tayamum, satu pahala solat dengan wudu Kedua-duanya sesuai dengan sunnah Rasulullah. Apa yang membuat mereka tidak berkelahi? Apa yang membuat mereka tidak berkonflik? Kerana cinta kepada Nabi. Kalau tak tahu, bertanya kepada yang tahu. Sekarang bila kita ikhtilaf, apa yang sedang kita ikut? Kita ikut kepala. Kata orang Melayu, rambut sama hitam. Isinya macam-macam. Oleh sebab itu, maka kembali lagi kita belajar. Mungkin ikhtilaf kita ini hanyalah ikhtilaf furuk. Bukan pada usul. Bukan pada kaedah yang benar. Tapi pada ikhtilaf masalah-masalah khilafiyah seputar mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hanbali. Semuanya masih lagi dalam ahlu sunnah wal jamaah. Tapi kalau sudah ikhtilafnya pada perkara-perkara yang keluar daripada syariat Islam. Maka kita tak lagi dapat berkata kita jaga perbezaan. Ustaz Abdul Samad, ya, kawan saya ini tak sembahyang. Sama sekali tak nak menyembah Allah. Tak apa-apa selama masih ahlu sunnah wal jamaah. Oh ini sudah keluar daripada usul Karena Nabi berkata mantara kasolatamu taamidan siapa yang meninggalkan sembah yang secara sengaja fakat kafara jihara maka kafirlah dia secara nyata. Bagaimana dengan orang yang berbeza agama dengan kita? Apakah di Madinah itu hanya Islam saja? Di Madinah ada Yahudi bani Nadir, ada Yahudi bani Quraisyah, ada Yahudi bani Qainuqa ada Yahudi Khaybar. Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Penduduk Madinah ummatun wahidah adalah umat yang satu. Orang Madinah, orang Islam, orang Yahudi sama-sama menjaga Madinah. Bila datang pasukan musyrik dari Makkah, maka semua orang Madinah menjaga persatuan kota Al-Madinah. Maka dikenallah dengan Mu'ahadatul Madinah, piagam kota Madinah, sebelas perjanjian Madinah. Sesama orang Madinah menjaga persatuan dan kesatuan walaupun berbeza agama. Bahkan datang orang Kristian dari Najran, dari Yaman, menjumpai Nabi Muhammad SAW. Apa yang dilakukan Nabi? Nabi persilakan mereka datang ke Masjid Nabawi. Dan Nabi SAW menjelaskan tentang status Isa AS. Dia adalah anak manusia. Maka Al-Quran berkata, Isa bin Maryam. Maka jawaban-jawaban Nabi terhadap pertanyaan Kristian Najran itu Itulah yang menjadi asbabun nuzul turunnya surat Ali Imran. Imran punya istri bernama Hanna. Hannah punya anak bernama Maryam. Maryam punya anak bernama Isa. Keluarga bahasa Arabnya Al Ali Muhammad, keluarga Muhammad. Ali Ibrahim, keluarga Ibrahim. Saya diingatkan ada soalan. Biasanya di tempat lain kalau saya tazkirah ada kertas masuk, ada orang bagi tahu, ustaz 5 minit lagi habis. Tapi saya dibagi tahu akan menjawab soalan-soalan. Apa tanda cinta kepada Nabi? Cinta kepada Nabi banyak berselawat. Cinta kepada Nabi baca sejarah Nabi. Cinta kepada Nabi dengan menjalankan sunnah-sunnah Nabi. Cinta kepada Nabi jangan berikhtilaf pada perkara-perkara yang khilafiah. Nata'awan fi mattafaqna. Mari kita berlapang dada menerima perbezaan. Wana ta'adhar fi makhtalafna. Mari kita bersama dalam perkara-perkara yang menyokong agama. Mari berlapang dada menerima perbezaan. Last sekali yang kelima. Apa tanda cinta kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Allahumma ja'alna minal mutahabbi Nabi Jalalik. Ada orang-orang yang nanti dicari Allah di Padang Mahsyar. Apa kata Allah? Aynal mutahabbu Nabi Jalali. Mana dulu orang yang di dunia berkasih sayang kerana aku. Berkasih sayang bukan kerana dia satu suku. Berkasih sayang bukan kerana satu negara. Berkasih sayang kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasanya malam inilah saya merasakan itu. Malam ini saya mungkin ada yang tidak satu suku dengan saya. Banyak yang tidak satu negara dengan saya. Saya sebagai tetamu. Tapi malam ini saya dimuliakan. Sebab saya dianggap sebagai saudara yang sama-sama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelak kita nanti di padang mahsyar akan dicari. Biasanya kita selama ini mencari orang yang penting, orang yang ada jawatan, orang yang berilmu, tapi nanti kita dicari Allah. Apa kata Allah? Ainal muta'abbu nabi jalali. Mana orang yang dulu berkasih sayang kerana aku? Untuk apa kita dicari Allah? Azilluhum tahta zilli. Aku mau beri mereka naungan. Aku hendak bagi mereka atap. Atap singgasana, sana. Arash kasih sayang Allah. Yauma la illa Hari itu tak ada naungan kecuali naungan aku. Insyaallah janji Allah, janji Rasulullah kalau kita berkasih sayang kerana Allah dan Rasulullah, semua kita ini nanti akan mendapatkan naungan sehingga sana aras di padang mahsyar insyaallah. Amin. Ya Rabbal alamin. La takhtalifu faqtalafat qulubukum. Jangan sampai ikhtilaf karena sana sudah ikhtilaf hati kita pun akan menjadi ikhtilaf. Mutahabbi Nabi Jalalillah berkasih sayang kerana kasih sayang kerana kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Itulah tazkirah 60 minit. Saya awali dari pukul 9.30 dan sekarang sudah pukul 10.30. 60 minit kita bersama khalidina fiha abada dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Soalan ini nampaknya lebih lama pula dari tazkirah lagi. Assalamualaikum yang berbahagia Ustaz Abdul Somad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apabila seorang itu bertaubat dari segala dosanya akan terhapus dosanya dari buku catatan amal. Betul. Dia tuliskan pula ayatnya. Watara kullu ummatin jaziyah. Engkau akan melihat tiap-tiap umat itu nanti akan berlutut cemas karena ketakutan menunggu panggilan. Kullu ummatin tud'a. Setiap umat akan dipanggil ila kitabiha kepada buku catatan amalnya. Al yauma hari ini kata Allah, tujzauna ma kuntum ta'malun. Ta kamu akan dibalas dengan amal kamu. Hai fulan, ini buku amalmu. Iqra kitabak, baca buku catatan amal. Kita pun mula membaca buku catatan amal. Dari mulai cover dosa. Bab satu dosa. Bab dua dosa. Footnote pun dosa juga. Penutup pun dosa juga. Sampai-sampai orang itu berkata, Mali hadal kitab, mengapa buku catatan dosa saya ini? La yugadiru sagiratan, wala kabiratan, semua yang kecil-kecil, semua yang besar-besar, ada di sini. Bahkan yang aku lupa pun ada juga dicatat. Bahkan yang tak dapat direkod oleh CCTV pun ada juga di situ. Mengapa ada ini? Mana soalannya? adakah apabila seorang itu bertobat dari dosa, dosanya akan hapus? Bila kita bertobat, dosanya ditutup, tidak dihapus. Makanya disebut kafarah, kafarah, kafarah dari bahasa Arab. Mungkin orang putih pun mengambil dari kafarah itu juga. Kafarah, cover, cover dia tutup. Tapi bila kita buat baik, cover dia buka. Yang dah tobat taubat dia tutup. Bila buat dosa balik, dia buka. Makanya kita minta taubatan nasuha. Taubat nasuha hingga mati istiqamah. Allahumma rzuqnal istiqamah. Ya Allah, kami yang sudah bertaubat, yang dosa kami sudah engkau tutup, berikan kami istiqamah sampai malaikat maut mencabut nyawa kami dalam husnul khatimah insyaAllah. Bila kita istiqamah, Allah bagi tiga. Illa man taba, siapa yang taubat? Wa amana beriman. Wa amila amalan sali'a... Ah. Beramal saleh dia. Yulaika mereka itu kata Allah. Yubadilullah. Diganti Allah. Sayyiatihim. Semua dosa-dosa mereka dulu. Mereka pakai narkotika. Mereka pakai dosa. Mereka judi. Mereka zina. Yubadilullahu sayyiatihim asanat. Bukan hanya dihapus Allah. diganti Allah dosa-dosanya itu hasanat menjadi pahala-pahala kebaikan. Insya Allah kita kalau taubat nasuha jangan buat dosa lagi istiqamah mati husnul khatimah semua dosa-dosa kita dulu bukan saja dihapus Allah diganti Allah dengan pahala-pahala kebaikan Insya Allah Amin ya Rabbal alamin perselisihan di kalangan umat Islam merupakan perkara yang perlu diraihkan. Antara cabaran terbesar umat hari ini adalah apabila wujudnya kelompok yang merasa mereka adalah paling benar sehingga tidak boleh menerima pendapat dan pandangan orang lain. Oleh itu, bagaimana kita sebagai umat Islam menjadikan perselisihan ini sebagai sesuatu perkara yang baik dan perlu diraihkan. Saya belajar di Maghribi, program master di Darul Hadis Maghribi. Saya pun pergi ke pasar hendak membeli ikan. Belanja beli ikan, beli sayur, pergi ke pasar. Terdengar suara azan zuhur. Allahu akbar, Allahu akbar. Saya pun pergi ke surau di pasar, ambil air wuduk. Saya ambil air, saya basahi rambut saya sikit aja. Ambil air basah sikit. Datanglah seorang maghribi dari sebelah saya, menunjuk saya dan berkata, wudu kamu tidak sah. La yasih. Wudu tidak sah. Saya tak lawan dia. Bukan kerana saya alim tapi kerana badan dia besar. La yasih, wudu tak sah. Saya diam saja. Saya tetap wudu. Tak lama setelah itu datang seorang yang nampaknya seperti pelajar penuntut ilmu. Nampaknya dia alim. Yang tadi mengatakan saya tak sah tu nampaknya macam orang biasa saja. Yang alim ini berkata dia jelaskan. Ada talib min syarqil min janub syarq Asia. Ini pelajar ini dari Asia Tenggara. Dia tak tahu ini dari Indonesia atau Malaysia. Sebab dia tengok-tengok macam agak-agak dari Thailand sikit. Ini pelajar ini dari janub syarq Asia. Ini dari Asia Tenggara. Mereka ini bermazhab syafi'i. Kita orang Maghribi bila berwuduk pakai mazhab maliki. Mazhab maliki itu macam mana? basahkan semua tangan. Selepas tangan semua basah, dia sapu kepala dari muka, dari hadapan sampai ke belakang. Sapu lagi ke hadapan sampai ke telinga. Kita maghribi macam itu maliki. Sedangkan orang Asia Tenggara ini dia mazhab dia syafi'i. Dia sikit saja sah. Lepas itu orang yang mengatakan saya uduk tak sah tadi pun mengangguk-angguk. Apa maknanya? kita akan berkelahi kalau tak tahu. Baca satu buku, kita salahkan orang. Baca dua buku, kita mulai agak salahkan orang sikit. Baca banyak buku, kita sudah tahu. Oh, dia mazhab lain. Selama masih ahlu sunnah wal jamaah. Tapi kalau tak ahlu sunnah wal jamaah. Ustaz Somad, ya. Itu ada jiran saya minum khamar. Tak apa-apa. Ada juga mazhab yang membolehkan. Oh, tak ada. Tentang masalah khamar ini tak ada ikhtilaf. Ada perkara-perkara yang ikhtilaf, tapi ada perkara yang tak ikhtilaf. Bila kita ingin mengecilkan perkara khilaf ini, kita mesti banyak baca fekah perbandingan mazhab. Kata orang Melayu, kalau hendak mencincang sampai kelandasan. Kalau memotong, potonglah sampai kelandasan. Jangan potong-potong tanggung. Malam ini dari Maghrib ke Isya, kita akan bahaskan masalah menyentuh lelaki dan perempuan yang tak mahram batal apa tak batal menurut syafi'i batal menurut maliki bersentuh saja tak ada nafsu tak batal menurut hanafi bersentuh pun kalau ada nafsu tak batal kerana makna aula mastumun nisa maaf bila dia jima baru batal sebutkan dalil-dalilnya sebutkan mazhab-mazhabnya tapi saya yang berpegang pada mazhab syafi'i tetap mengamalkan mazhab syafi'i Maka banyak kaji perbedaan fiqah Insyaallah ini dapat membuat kita lebih menghormati mazhab orang lain. Kalau tidak, kita sama seperti orang yang menengok gajah tapi hanya melihat ekornya saja. Kita tahu gajah itu adalah bulat dan panjang. Bila ada orang mengatakan gajah itu tipis dan lebar, maka bukan gajah. Karena kita sama-sama tak pernah menengok gajah. Tapi manakala kita tengok dia sempurna, barulah kita tahu, oh yang selama ini dia kata bulat panjang rupanya ekornya yang selama ini dia katakan tipis dan lebar adalah telinganya tapi gajah yang sesungguhnya adalah bukan seperti itu ini seperti puzzle kita harus melihatnya secara lengkap dan sempurna Insya Allah dengan belajar kita makin berlapang dada menerima perbezaan khilafiah tidak menjadi konflik takwa dan kesatuan di kalangan umat Islam merupakan asas kepada keselamatan oleh itu Bagaimana cara untuk menerapkan takwa di dalam kehidupan menjadi amalan khasnya dalam warga Kota Kuala Lumpur? Ya ayyuhallazina amanu taqullah. Hai orang-orang yang beriman, takwalah kepada Allah. Tapi ayatnya belum titik. Ayatnya masih setengah. Ya ayyuhallazina amanu. Hai orang beriman, ittaqullah. Takutlah kepada Allah. Apa terusan ayat ini? Apa kelanjutan ayat ini? Ya ayuhalladzina amanu taqullah wa kunu maas Hendaklah kamu bersama dengan orang yang benar. InsyaAllah semua yang hadir malam ini sudah bertakwa insyaAllah. Amin. Tapi ingat, kita baru 50 peratus. Kalau ingin mempertahankan takwa, baca ujung ayat ini. Wa kunu Hendaklah bersama dengan orang-orang yang benar. Takwa nomor satu. Yang kedua, berjamaah. Karena serigala hanya akan menerkam kambing yang memisahkan diri dari jamaah. Makanya bila ada jamaah, datang. Tidak cukup hanya sunnah. Ahlus sunnah, tak cukup. Maka disebut dua. Ahlus sunnah wal jamaah. Berjamaah masjid, berjamaah zikir, berjamaah umrah, berjamaah tazkirah, berjamaah maulid. Subuh esok, ada lagi jamaah. Esok pukul 8, ada lagi jamaah. jamaah tazkirah. Di mana? Di televisyen. Jangan lupa tonton esok pukul 8 pagi. Jamaah jangan sampai tinggalkan. Kalau sudah meninggalkan jamaah, na'udzubillah, kita akan tercerai berai, hancur berkeping. Kita banyak kata Nabi SAW. Sampai masanya nanti kamu akan seperti makanan. Di atas meja makan. Satu menarik kakinya, satu menarik pahanya, satu menarik kepalanya, satu menarik dadanya. Seperti panggang ayam di atas meja makan. Akillatun na'nu yawma idzin ya Rasulullah. Apakah masa itu kami sedikit ya Rasulullah? Bal antum katsirun. Kamu ramai, kamu banyak. Lakinnakum ghusaun ka ghusais sail. Tapi kamu seperti buih di tengah lautan. Buih di tengah lautan, dipukul ombak, dimpas gelombang, hancur berkeping tak bermakna. Tak ada kekuatan. Kenapa? Karena tidak berjamaah. Maka jamaah kita ini kita kuatkan lagi esok malam ini di stadium sepak bola ramai. Tapi insya Allah esok subuh lebih ramai lagi Betul? tengoklah subuh esok Sifat semula jadi manusia adalah lalai dan lupa Betul? Ini hadis Nabi Al-insan Kullu bani adama khatta'un Semua manusia ini silap lupa salah Wa khairul khatta'in at-tawabun Sebaik-baik orang yang salah adalah yang bertawad Dalam ungkapan kalimah hikmah pula dikatakan al insan makanul khata wan nisyan manusia ini tempatnya lupa silap dan salah bila ada orang berkata saya tak pernah lupa saya tak pernah silap saya tak pernah salah saat itu dia sedang lupa silap dan salah keadaan bertambah dahsyat lagi dengan sogokan hiburan dari berbagai sumber bagaimana patut kita lakukan untuk mengelakkan kelalaian kealpaan akibat daripada meluasnya godaan hiburan godaan hiburan sudah ada sejak zaman nabi Hiburan ni bukan cuma ada zaman sekarang, zaman Nabi lebih dahsyat lagi hiburan. Bagaimana dulu zaman Nabi SAW? Maaf beribu maaf beribu maaf. Bila di depan rumah seorang perempuan ada satu kain putih, ada tiang, ada kain putih itu menunjukkan maaf, itu adalah perempuan yang jahat, perempuan tak betul. Zaman sekarang perempuan betul, perempuan tak betul kita tak tahu. Nampak macam betul, rupa tak betul. Zaman Nabi memang dia bagi tanda. Seakan-akan dia berkata, kalau di depan rumahnya ada tiang, ada kain putih, itu maknanya ahlan wa sahlan. Apa maknanya? Perbuatan jahat zaman Nabi lebih besar. Lebih dahsyat. Jadi kalau ada orang berkata, kenapa awak jahat? Saya jahat sebab zaman sekarang. Kalau saya hidup zaman dulu pasti baik. Belum tentu, mungkin lebih jahat lagi. Oleh sebab itulah tasubud dahra. Kata Imam Syafi'i, tasubud dahra. Jangan caci maki zaman. Jangan salahkan masa yang salah bukan zaman yang salah bukan masa yang salah adalah orang yang mengisi zaman dan masa itu salahkah kita karena hidup 1400 tahun selepas Nabi? Tidak. Mengapa begitu? Karena kata Nabi Shallallahu Alaihi al ibadatu fil haraji orang yang istiqomah beribadah pada saat zaman banyak fitnah kah sama seperti orang yang berhijrah kepada kita. Yang dapat istiqamah dengan banyaknya godaan hiburan ini, dengan banyaknya internet ini, dengan banyaknya televisyen maksiat, dengan banyaknya tontonan yang macam-macam, maka insya Allah, kalau kita jaga ukhuwah, kita jaga persatuan, kita jaga jamaah, istiqamah, husnul khatimah, maka kita sama seperti orang yang berhijrah bersama Nabi Muhammad SAW. Last, bersempena dengan sambutan Hari Wilayah Persekutuan. Tema yang digunakan adalah sayangi wilayahku. Bagaimana kita sebagai warga kota Kuala Lumpur perlu menjadi warga yang menyayangi dan menjaga bandaraya ini untuk mencapai kesejahteraan bagi seluruh warga kota. Man kota asidratan, siapa yang memotong sebatang pokok kayu, sawaballahu rasahu ra finnar, Allah sungkurkan kepalanya dalam api neraka. Alhamdulillah, bandaraya kota besar Kuala Lumpur pokok-pokok kayu tetap terjaga. Pertama first time saya datang pertama kali di Kuala Lumpur yang saya heran adalah masih banyak pokok-pokok kayu. Artinya apa? Ini kita jaga. Ada keseimbangan. Mata kita selesa melihat yang hijau-hijau. Mata suka melihat yang hijau. Yang pertama, jaga keindahan kota. Yang kedua, At-tahuru satrul iman. Kesucian bagian dari setengah iman suci, bersih, tak ada sampah. Sebagaimana kita tadi datang ini stadium bersih, maka pulang ini nanti juga kita akan bawa sekecil apapun. Kita mesti jaga, kita tunjukkan. Saya tak ingin esok pagi keluar gambar di internet, stadium kotor, banyak sampah sebab ada Ustaz Abdul Somad datang. Nauzubillah. Kita jaga yang hijau-hijau cantik. Kita jaga at-tahuru satrul iman. Adapun orang yang menulis di dinding, An-nazafatu minal iman. Kebersihan sebagian dari iman. Bukan hadis Nabi. Kata-kata hikmah. Baik, bagus. Tapi jangan katakan itu sabda Nabi. Yang sabda Nabi adalah At-tahuru iman. Tiga. La yabulanna ahadukum fil juhri. Jangan, maaf, maaf. Jangan kamu kencing di lubang tanah. Sebab di lubang tanah itu ada rumah semut. Dalam lubang tanah itu masa kinul jin, tempat jin. Apa maknanya? Sedangkan rumah lubang tanah tak boleh kita ganggu. Sedangkan rumah tempat semut tak boleh kita ganggu, apalagi sampai mengganggu rumah-rumah manusia, tempat tinggal manusia, menjaga kita. Dulu sebelum turun ayat warisan, bila ayah meninggal anak lelaki dapat dua kali bagian anak perempuan. Istri mendapat setengah harta, seperempat harta, suami dapat setengah harta bila istri meninggal. Sebelum turun ayat warisan, antara orang berjiran berbagi harta warisan sampai turun ayat lidzakari mislu azil unsayn walakum nisfu ma taraka azwajukum maka kita jaga persatuan kita jaga lingkungan kita jaga kebersihan insyaallah Allah akan jadikan negeri ini tetap dalam baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur akhirnya saya ucapkan tahniah dan di akhir majlis, majlis yang dihadiri oleh para malaikat. Tak tahu entah dari mulut yang mana doa kita ini menembus pintu-pintu langit. Mari kita sama-sama berdoa. untuk kebaikan kita bersama khasnya lagi saya baru dapat berita bahwa anak daripada pengasas Nahdlatul Ulama pengasasnya bernamanya Syekh Hashim Ash'ari Syekh Hashim Ash'ari punya nama anak Abdul Wahid bin Hashim Ash'ari Abdul Wahid punya anak namanya Salahuddin Salahuddin bin Abdul Wahid bin Hadratus Syekh Hashim Ash'ari pengasas Nahdlatul Ulama dan mudir pesantren e, di Jombang, Jawa Timur, malam ini baru saja meninggal dunia. Innalillah wa inna ilaihi raji'un, kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita dan mengampuni yang sudah meninggal dunia. Ala hadhihi niyya wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy rajim. <Transform> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إنا نتوسل إليك بسر الفاتحة كم mohon kepada engkau dengan kemuliaan surah al-fatihah ya أن تجعل هذه المدينة مدينة عظيمة Jadikan kota Kuala Lumpur ini kota yang mulia dengan kemuliaan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah majal hadal balada baladan amina mutmainna yaiti rizkuh min kulli makan. Jadikan bandaraya Kuala Lumpur negeri yang aman, damai, terbuka pintu rezeki dari segala penjuru ya Allah. Allah madfa'an al-ghala wal waba wal fasha wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan dari segala malapetaka, bencana, perbuatan riba zina, perbuatan keji dan munkar. Allahumma in kana rizquna fis sama' fa anzilhu. Kalau rezeki kami masih tergantung di langit, turunkan ke negeri kami ya Allah. Wa in kana fil ardi fa aghrijhu. Kalau masih tertanam di dalam tanah, keluarkan naikkan ke negeri kami ya Allah. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Kalau masih jauh, dekatkan ke negeri kami ya Allah. Allahumma waffiq ulata umurina, pemimpin-pemimpin kami, condongkan hati mereka untuk menolong agamamu dengan kekuasaan yang kau berikan di tangan mereka ya Allah. Allahumma ja'alhum umana'uka, Jadikan mereka orang-orang yang amanah Ya Rabbal Alamin La tada'lana zamban illa ghafarta Segala dosa-dosa kami ampunkanlah Wala aiban illa satarta Segala aib cacat kami tutupilah Wala maridhan illa syafaitah Saudara kami, jamaah kami yang sakit Maka berikanlah kesihatan, kesembuhan ya Allah Wala maitan illa rahimta Yang sudah meninggal dunia Berikanlah rahmat dan kasih sayangmu ya Allah Allahumma ja'al quburahum min riyadil jinan jadikan kubur mereka salah satu dari taman-taman surgamu ya Allah Latajal taj'al quburahum ufratan min ufarin niran jangan jadikan kubur mereka salah satu dari lubang neraka mu ya Allah Allahumma a'inna tolong kami ala zikrika supaya hati kami ini selalu berzikir mengingatmu wa syukrika bersyukur kepadamu wa husni ibadatik selalu beribadah dengan ibadah yang baik padamu ya Allah Allahumma anzilir rahmata wassalamata wal barakata ala hadhihi al jamaah turunkan keselamatan kerahmatan keberkahan kepada seluruh jamaah yang hadir malam ini ya Allah. Allahumma ja'al abna'ana wa banatina min hafazil Qur'an wal hafizat. Jadikan anak-anak kami menjadi para penghafaz Al-Qur'an. Min al-mujahidina fi Mereka akan menolong ugamamu bi amwalihim wa anfusihim dengan harta dan nyawa mereka. Rabbana fil lana dzunubana ampunkan dosa kami, wali abaina ayah kami, wali ummahatina ibunda kami, wali azwajina pasangan hidup kami, wali dzurriyatina anak cucu keturunan kami wali zuama ina pemimpin-pemimpin kami yang soleh soleh wali man adharana semua yang hadir malam ini wali man ghaba anna yang tak dapat hadir karena uzur syar'i wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman saudara-saudara kami yang sudah mendahului kami dengan iman Allah maktim lana bi husnil khatimah wala taktim alaina bi su'il khatimah Allah maja'al akhira kalamina indan tihai ajalina jadikan akhir kalam kami ketika ajal kami sampai saat malaikat maut mencabut nyawa kami كَلُّ لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Jaga kebersihan, jaga ketertiban kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.